Salam sejahtera Malaysia Selamat petang tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian Aku tak nak berbunga-bunga lagi Direct to the point Habislah Najib kali ini Memang sangat-sangat sukar Najib sekarang SRC International tak lama lagi Kalau dia kalah masuk penjara Kurang daripada 20 hari Najib Razak akan jadi Banduan pertama bekas Perdana Menteri di Malaysia Kalau dia kalah di Mahkamah Persekutuan Dan berita buruknya peguam yang mewakilinya pun nah, pun sudah mengeluarkan kenyataan bahawa mereka akan menarik diri daripada membela Najib Razak kalau kalau uh, rayuan itu diteruskan pada 15 Ogos ini. Itulah last minute kenapa nak tukar. <laughs> Okey. Terbaru ini tuan-tuan dan puan-puan, kenyataan daripada pegawai SPRM sendiri. Pegawai SPRM ini bukan makcik di sebelah rumah. Ini bukan pakcik di tepi jalan yang kita jumpa tu yang tiba-tiba cakap sembarang, bukan. Ini bukan kawan yang uh, belanja kita makan kedai kopi, bukan. Ini juga bukan a uh, minapopet. Ah, ha, bukan. Ini pun bukan juga paparazi. Tetapi ini pegawai SPRM. Pegawai SPRM di dalam laporan di mahkamah. Haa di mahkamah ini dia cakap tuan-tuan dan puan-puan -tuan -tuan, Bukan di kedai kopi ya Bukan Jauh sekali di media sosial Bukan Ini di mahkamah Pegawai SPRM berkata Najib arah pindah laporan audit 1MDB Untuk lindungi dirinya Untuk lindungi dirinya Kesian Seorang pegawai SPRM pada hari ini berkata Bekas Perdana Menteri Najib Razak ingin meminda laporan audit 1MDB pada tahun 2016 atas tujuan untuk melindungi dirinya daripada kesan undang-undang. Hanif Flami, nama lama pegawai SPRM itu Hanif Flami, berkata demikian ketika prosiding di depan Hakim Mohamed Zaini Mazlan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini. Dia merupakan adalah saksi pendakwaan ke-16 dalam kes pindah laporan audit 1MDB terhadap Najib dan juga bekasi 1MDB Arul Kanda Kandasami. Dia berkata itu merupakan kesimpulannya berhubung sebab Najib menggunakan kedudukannya selaku bekas Perdana Menteri untuk mengarahkan pindaan dibuat sebelum laporan dibawah kejawatan kuasa kira-kira wang negara PAC pada tahun 2016 yang lalu. Ingat 2018 Najib kalah. <laughs> 2016, 2018. Katanya lagi, itu juga menjadi sebab kenapa Arul Kandakan Dasami didakwa terlibat dalam meminda laporan tersebut. Katanya di mahkamah. Ini di mahkamah ya. Ah. Ha. Keputusan siasatan saya mendapati perkara ini dibuat oleh tertuduh pertama dan kedua, yaitu Arul Kanda Kandasami dan Najib Razak, untuk melindungi diri mereka daripada sebarang tindakan sivil atau jauh jenayah yang berkaitan dengan operasi 1MDB ke dakwanya lagi. Hanif yang merupakan pegawai siasatan bagi kes tersebut berkata, Arul Kanda telah bersubahat dengan Najib dalam pindaan laporan audit 1 1 MDB pula 1 MDB pada 24 Februari 2016 yang lalu sebelum ia dibawa ke PSC. Tertuduh kedua iaitu Dato Sri Najib Tun Razak dalam kes ini telah mengarahkan Syukri Muhammad Saleh ketika itu ketua setiausaha sulit kepada Perdana Menteri untuk dapatkan laporan audit 1MDB dan serahkan salinan kepada tertuduh pertama iaitu Arul Kanda Yang ketika itu adalah CEO 1MDB untuk diteliti dakwanya lagi Katanya lagi Najib kemudian mengarahkan mesyuarat diadakan di pejabatnya pada 22 Februari 2016 Yang turut dihadiri oleh Amrin Buang ketika itu adalah ketua audit negara dan Ali Hamzah iaitu ketika itu adalah ketua setiausaha negara. Ketika mesyuarat itu dakwanya Najib mengarahkan Ali untuk mengadakan mesyuarat antara jabatan audit negara dan dirinya untuk membincangkan sebarang isu yang ingin dikaitkan, dibangkitkan, maafkan saya, yang ingin dibangkitkan dalam laporan itu dan laporan itu tidak akan diterbitkan selagi dia tidak memberi lampu hijau. Wah, ia membawa kepada satu lagi mesyuarat dua hari kemudian pada 24 Februari 2016 yang dipanggil oleh Ali dan dihadiri oleh Arul Kanda dakwanya lagi. Susulan mesyuarat itu dakwanya, pindaan telah dibuat terhadap empat isu dalam laporan. Antaranya yang berhubung dengan dua versi berbeza nyata keuangan 1MDB untuk 2014 dan isu kehadiran Lotte Jo dalam mesyuarat lembaga 1MDB ok so tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian panjang lagi ada sekali dengan transkrip mahkamah lagi kamu boleh masuk ke dalam Malaysia kini bertarik 12 Ogos 2022 dengan tajuk pegawai SPRM berkata di mahkamah Najib Arah pindah laporan audit 1MDB untuk lindungi dirinya hmm Najib nak lari mana lagi? Sekarang pegawai SPRM sudah membuat kesimpulan bahawa Najib memang bersalah. Dan yang tadi suara rakyat bergema di channel ini terpulang kepada kamu. Apa pendapat kamu? Pendapat saya mahkamah yang betul. Apapun mahkamah tetap betul. Saya sentiasa berpegang kepada mahkamah. Kalau mahkamah sudah kasih keluar keputusan, itulah keputusannya. Sama ada Najib menang atau tidak Itulah keputusannya Keputusan mahkamah Saya percaya Mahkamah Malaysia adalah mahkamah yang terbaik nah, Hakim-hakim di Malaysia adalah antara hakim yang terbaik Adil dan saksama Bertindak dengan semua bukti Bukan sekadar cakap-cakap Jauh sekali Bukannya saya tak hormat Bukan saya tak suka Dengan sumpah-sumpah Betul, saya hormati dan saya pun percaya dengan sumpah. Tetapi masalah dia mahkamah tak terima sumpah la. Mahkamah tak terima. Yang mahkamah terima adalah bukti-bukti. Yang mahkamah terima adalah uh, fakta. Yang mahkamah terima adalah segala bentuk bukti. Jadi itu yang penting. Itu yang penting. Sebab itu hakim-hakim di negara Malaysia sangat-sangat ah, sangat-sangat prihatin kepada ah, bukti bukan sekadar cakap-cakap saja ah, segala bukti itulah yang dipertimbangkan tuan-tuan dan puan-puan saya fikir pegawai SPRM kata begitu kerana dia ada bukti segala siasatan sudah ada kesimpulan bahawa dia menyimpulkan bahawa Najib Razak melakukan perbuatan itu bersama dengan na arul kanda kanda sami untuk untuk melindungi dirinya. Itu kata pegawai SBRM. Bukan kata channel ini ya, bukan. Jangan pula kata channel ini channel memfitnah, bukan. Itu benda dicakap di mahkamah. Ah, oke. Okay. Dan tadi suara rakyat bagaimana di channel ini kita jumpa lagi pada berita akan datang habislah. Bye bye.